Salam sejahtera kepada semua pelajar cikgu. Jadi hari ini kita akan bertemu lagi di dalam satu sesi ulang kaji ataupun pembelajaran lah. Okey, di bawah bab 9 garis lurus, iaitu standard pembelajaran 9.1.6. Okey, kalau kamu masih ingat, dalam kelas kita sudah pernah bincangkan bagaimana mencari koordinat bagi titik persilangan. Okey, nanti kita akan refer kepada buku kerja lah, iaitu di bawah tajuk yang pertama ni lah, iaitu melukis kedua-dua graf garis lurus pada sata kartes yang sama dan tentukan titik persilangan pada graf. Yang ini kita sudah sentuh pada hari itu, dan pada hari ini kita akan sentuh pula kaedah lain, okey, yang digunakan untuk menentukan titik persilangan tanpa merujuk kepada graf, iaitu yang pertama sekali iaitu kita kenali sebagai kaedah penggantian, yang kedua iaitu kaedah penghapusan. Okey, baik, di sini inilah tajuk yang sebelum ini kita pernah belajar, iaitu bagaimana cara untuk mencari titik persilangan antara garis-garis lurus yang diberikanlah. Jadi dalam soalan ini dia akan bagi dua persamaan garis lurus, dan apa yang perlu kita buat, kita kena lakarkan garis lurus tersebut, okey, dalam bentuk jadual. Kemudian daripada jadual ini kita tentukan dua koordinat untuk setiap garis lurus itulah. Kemudian kita plotkan koordinat tersebut, okey, plotkan, barulah kita gariskan, okey. So, selepas kita gariskan dua garis lurus ini, maka kita akan dapat tentukan di manakah titik persilangan dia lah. Dan untuk contoh ini, titik persilangan dia adalah berada pada koordinat 2, 3, okey, yang mana kita tahu bahawa 2 ini mewakili nilai X sebagai koordinat dia, dan 3 ini mewakili koordinat Y, okey, untuk koordinat titik persilangan tersebut. So, persoalan dia, bagaimana sekiranya anda tidak diberikan, okey, kertas grid ini, dan anda tidak berupaya untuk melakarkan garis lurus dan melihat titik persilangan itu melalui garisan yang telah kamu lakarkan itulah. Okey, artinya tidak ada semua ini. Kamu tidak boleh melukis ataupun melakarkan garis lurus dan tentukan DP titik persilangan dengan cara ini. Bagaimana? Okey, itulah yang kita akan bincangkan pada hari ini, iaitu ada dua cara lagi bagaimana cara untuk mencari titik persilangan bagi dua garis lurus. Baik, untuk kaedah yang pertama kita kenali dia sebagai kaedah penggantian. Untuk contoh soalan ini, sila buka buku kerja kamu di muka surat 122 lah. So, soalan dia dengan menggunakan kaedah penggantian. Inilah yang kita akan belajar. Cari titik persilangan antara dua garis lurus berikut. Okey, seperti biasa dia akan bagi kita dua persamaan garis lurus, okey. Jadi cara untuk mencari titik persilangan tanpa menggunakan lakaran pada kertas grid ataupun kertas graf, apa yang kita perlu buat ialah kita jadikan persamaan yang pertama tu persamaan di atas tu sebagai persamaan pertama, dan persamaan di bawah tu sebagai persamaan yang kedua. Okey, baik. Di antara dua persamaan ini, mana satukah persamaan yang anda nampak lebih mudah, yang lebih ringkas? Okey, sudah tentunya di persamaan yang pertama lah kan. Okey, jelas sekali persamaan pertama ni lebih ringkas kita nampak, sebab pembeli ubah Y dia tidak ada pekali di depan. Sebab itu kita nampak dia lebih mudah lah. So, apa yang kita buat, kita pilih persamaan yang lebih mudah daripada dua persamaan ini. Okey, iaitu kita tulislah dari persamaan yang pertama. Apa yang kita buat, kita cuba jadikan, kalau kamu nampak Y ini, okey, sebagai perkara rumus dari persamaan yang pertama ya. So, cikgu tulis dulu, okey, semula persamaan tersebut. Apa yang kita buat di sini ialah kita cuba jadikan Y ini, okey, sebagai perkara rumus. So, kita pindahkan yang tidak berkenaan ke sebelah kanan lah, maka dia akan jadi macam ni. Okey, baik. Setelah Y sudah menjadi perkara rumus, apa yang kita buat, kita cuba jadikan persamaan ini sebagai persamaan yang ketiga. Okey,
So dari mananya datangnya persamaan ketiga ini daripada persamaan yang pertama kan? So tidak perlu sudah kita tengok persamaan yang pertama. Kita fokus kepada persamaan yang kedua dan ketiga sahaja. Okay? So apa yang kita buat selepas itu ialah kita ambil persamaan yang baru saja kita buat ni, persamaan yang ketiga, kita masukkan ke dalam persamaan yang kedua. Ingat, persamaan pertama itu sudah tidak ada. Okay? Baik, kita masukkan persamaan ketiga ke persamaan kedua. Erti dia, okay, persamaan kedua ni, coba kita perhatikan ke persamaan dua. Dalam persamaan dua ini, nilai Y dia itu kita coba gantikan dengan 3 tolak 2X. Okay, baik, cikgu salin balik. Okay, ini persamaan yang kedua. Okay, persamaan kedua. So nilai Y dia, cikgu akan gantikan persamaan yang ketiga, yaitu 3 tolak 2X. Maka dia akan jadi begini. Nampak? Cikgu kekalkan semua yang lain tu kecuali Y ini cikgu gantikan dengan 3 tolak 2X sama dengan 1. Itu dia. Okay. Kemudian apa yang perlu kita buat? Kita coba permudahkan ataupun ringkaskan. Okay. Dan di sini kalau kamu ingat, okay, kamu boleh sudah mencari nilai X bagi titik persilangan dua garis lurus ini. Kan? Melalui kalkulator pun boleh. Okay. Tapi sebaiknya kita coba selesaikan langkah demi langkah lah. Jadi apa yang kita buat? Okay, kita permudahkan. Jadi negatif 2 darab 3 akan dapat negatif 6. Negatif 2 darab negatif 2X akan dapat positif 4X. Nampak? Okay, semakin ringkas. So kita teruskan untuk cari nilai X lah di sini. Okay, baik. Kemudian selesaikan 3X dengan 4X, kita akan dapat 7X. Kemudian negatif 6 dibawakan ke sebelah, dia akan jadi positif 6 lah. Dan 1 tambah 6 kita boleh dapat 7 kan. Dan bagaimana cara untuk mencari nilai X? Bawakan 7 ini ke sebelah pula, yaitu kalau sedang dia menerap di sini, bawakan ke sebelah, dia akan membahagi. So 7 cikgu bawakan ke sebelah, dia akan membahagilah. Okay, jadi 7 bahagi 7, kita akan dapat X sama dengan 1. Baik. Bagi anda yang masih lagi tidak tahu macam mana untuk mencari nilai X ni, okay, so apa yang cikgu sarankan, kamu guna kalkulator sajalah. Okay, yang penting jangan tinggalkan kosong lah begitu ya. So actually selepas kamu membuat penggantian di sini, okay, kita sebenarnya berupaya sudah mencari nilai X melalui kalkulator sahaja. Masih ingat lagi macam mana cikgu ajar kan? So di langkah sini selepas penggantian okay, apa yang kita buat? Kita key in sahaja 3 alpha X tolak 2 kurungan 3 tolak 2 alpha X tutup kurungan alpha sama dengan 1. Okay, nampak? Okay, masih ingat lagi kan semua? Okay, so apa yang kita buat? Masih ingat lagi apa yang kita perlu, bagaimana cara kita mau tekan untuk dapatkan jawapan? Shift, calculate untuk jenis kalkulator ni. Ingat, paparan pertama itu bukan jawapan. Tekan sama dengan, maka kita akan dapat X sama dengan 1. Okay, so kalau kamu tidak berupaya untuk buat yang ini, okay, teruskan sahajalah cari nilai X. Okay, tapi kamu akan kehilangan markah lah. Okay, kehilangan markah. So siapa-siapa yang berupaya untuk selesaikan sampai akhir dapatkan nilai X tu, sila teruskanlah ya. So kita balik kepada soalan ini. Setelah mendapat nilai X, yaitu salah satu nilai dalam koordinat titik persilangan itu, sekarang kita ingin mencari apa lagi? Sudah tentu kita ingin mencari nilai Y lah kan. Jadi apa yang kita buat? Okay, kita gunakan nilai X yang kita peroleh ini, gantikan ke dalam persamaan yang pertama. Kenapa persamaan yang pertama? Okay, baik. Kita boleh menggantikan setelah dapat nilai X ini, kita boleh menggantikan di mana-mana persamaan yang kita mau. 1, 2, 3, mana-mana saya pun boleh. So, paling baik kita pilih persamaan yang lebih mudah lah. Okay, dalam kes ini cikgu ambil persamaan yang pertama lah. Okay, iaitu 2X tambah Y sama dengan 3. So, kalau kita perhatikan, apabila X sama dengan 1, yaitu dapat jawapan dari sini kan, digantikan di persamaan yang pertama. Okay, ini persamaan yang pertama kan. So saya hanya gantikan X ini ke dalam sini. Okay, maka dia akan jadi macam inilah. So kita coba selesaikan dan permudahkan. Akhirnya kita akan dapat Y sama dengan 1. Okay, jadi apakah koordinat titik persilangan di antara dua garis lurus ini? Sangat mudah, yaitu ambil X, simpan di sini 1, dan Y simpan di sini 1. So koordinatnya adalah 1, 1. Begitu saja.
Dan jangan lupa kalau ada masalah untuk mencari nilai Y seperti ini, kamu sentiasa boleh menggunakan kalkulator untuk mencari nilai tersebutlah. Okey. Baik, seterusnya kita perhatikan soalan yang pertama. Dia buka surat 122, bukan 21. Okey, baik. So, soalan yang pertama, 5x tolak 2y sama dengan 16, y sama dengan 1 tolak 2x. Okey, sama juga dengan menggunakan kaedah penggantian. Okey, cari titik persilangan antara dua garis lurus yang berikut. Jadi, kalau kamu masih ingat apa yang cikgu terangkan tadi, langkah yang pertama ialah namakan persamaan pertama itu sebagai 1 dan persamaan kedua sebagai persamaan 2 lah. Okey. Jadi apa yang kita buat, kalau masih ingat cikgu buat tadi, kita pilih mana-mana persamaan yang lebih mudah dan jadikan dia sebagai perkara rumus lah. So, kalau kita lihat di sini, persamaan yang kedua ini sudah pun sedia menjadi perkara rumus. So, dia telah bantu kita skip satu langkah. Okey. Jadi tidak perlu lagi kita cari persamaan yang lebih mudah, jadikan y sebagai perkara rumus ataupun x sebagai perkara rumus. Sebab dia sudah bagi kita dalam bentuk ini. Jadi apa yang kita boleh buat di sini ialah terus sahaja kita gantikan 2 ini ke dalam persamaan yang pertama. Okey, persamaan yang kedua gantikan dalam persamaan yang pertama. Erti dia ke dalam persamaan mana? Persamaan pertama. Jadi saya catat dulu persamaan pertama di bawah ini. Okey. Kalau dia cakap ke dalam persamaan pertama, so catat sajalah persamaan yang pertama di sini. Kemudian apa yang perlu kita buat dengan persamaan pertama ni? Gantikan sahaja nilai pada persamaan kedua, iaitu y sama dengan 1 tolak 2x itu ke dalam y di sini. Okey. So apabila digantikan, kamu akan dapat beginilah. Okey, 5x tolak 2 darab 1 tolak 2x sama dengan 16. Baik. Sekarang ni seperti tadi yang cikgu nyatakan, siapa yang tidak boleh cari nilai x tu boleh teruskan dengan menggunakan kalkulator lah, tapi kamu akan kehilangan markah. Okay, so cikgu advice kalau dapat cuba sahajalah, okay, dan gunakan kalkulator untuk cek jawapan. Baik. So apabila dipermudahkan yang ini, okay, 2 kita darab masuk ke dalam. Okay, kita cuba kembangkanlah. Okey, dan akhirnya kita cuba selesaikan negatif darab masuk ke dalam, kita akan dapat negatif 2. Lepas tu negatif darab negatif dapat positif lah. Dan mana-mana yang tidak berkenan tu bawa ke sebelah kanan, yang ada x itu kita cuba selesaikan sebelah kiri lah. Okey, begini. So 2 ni saya bawa ke sebelah, dia akan jadi positif 2. Kemudian yang tinggal di sini adalah 5x tambah 4x. Okey. Okey, baik. Dan selepas tu dipermudahkan lagi, kita akan dapat 9x sama dengan 18, yang mana x sama juga dengan 18 per 9. Okay, nampak 9 ini cikgu bawakan ke sebelah, dia akan membahagilah. Okay, jadi dia akan jadi 18 bahagi dengan 9. Okay, kemudian kita akan dapat x sama dengan 2. Okay, baik, ingat kalau tidak tahu macam mana mau cari nilai x, jangan tinggalkan soalan itu begitu saja. Yang penting kamu kuasai macam mana cara untuk mengganti masuk. Inilah kaedah penggantian. Mengganti masuk nilai perkara rumus itu ke dalam persamaan satu. Itu saja. Okey. Lepas itu yang ini boleh sudah cuba cari digunakan kalkulator lah kalau tidak pandai lah. Okey, baik. Apabila x sama dengan 2, ini mewakili salah satu nilai dalam koordinat titik persilangan dua garis ini kan, masih ingat? So apa yang kurang sekarang? Kita hanya perlu mencari nilai y. Okay? So untuk mencari nilai y, apabila sudah dapat nilai x sama dengan 2, kita akan gunakan nilai ini, yaitu apabila x sama dengan 2, gantikan ke dalam persamaan yang kedua. Kenapa pilih persamaan kedua? Sebab cikgu pilih persamaan yang lebih mudah. Okay? So kalau persamaan pertama itu persamaan yang lebih mudah, maka pilih persamaan pertama lah. Tapi dalam kes ini persamaan kedua lebih mudah. Yang mana? Coba perhatikan persamaan yang kedua ini kan. Kalau saya gantikan masuk x sama dengan 2, maka dia akan jadi begini saja. Senang untuk kira. Jadi akhirnya y sama dengan negatif 3. Okay? Jadi dapat sudahlah x2, y sama dengan negatif 3. Jadi kalau koordinat titik persilangan dia adalah 2, negatif 3. Senang saja kan? Okay? So jangan lepas kalau keluar. Jangan kasih lepas lah kalau keluar dalam soalan uwasan nanti ya. Okey, seterusnya kita lihat soalan yang kedua, masih lagi kaedah penggantian. Okey, baik, untuk soalan kedua ni kalau kita tengok dua persamaan diberikan dan terus kita target mana satu persamaan yang lebih mudah lah. Okey,
Tapi sebelum itu kita namakan ini persamaan pertama dan ini persamaan kedua dulu. So di sini berbeza dengan persamaan pertama tadi, tidak diberikan persamaan yang sudah tersedia dalam keadaan sama ada X sebagai perkara rumus ataupun Y sebagai perkara rumus. Jadi apa yang perlu kita buat di sini ada langkah dia kan, seperti yang kita buat tadi. Dari persamaan pertama itu persamaan yang lebih mudah, paling mudah, oke? Kita pilih persamaan yang mudah. Apa yang kita buat, kita jadikan X ataupun Y sebagai perkara rumus, terpulang pada Anda. Oke, tiada masalah, terpulang pada Anda. Jadi dalam case ini cikgu pilih X sebagai perkara rumus lah. Oke, yaitu X tambah Y sama dengan 1. So apabila pindahkan Y ke sebelah akan dapat 1 tolak Y lah, X sama dengan 1 tolak Y, yaitu kita jadikan ini sebagai persamaan yang ketiga. Sekali lagi, datangnya dari mana persamaan ketiga ini? Dari persamaan yang pertama kan, sebab dari persamaan 1 kan. So jangan lagi lihat persamaan yang pertama lah. Sekarang di antara 3 dan 2 sahaja. Oke, baik. Seterusnya apa yang langkah yang cikgu terangkan tadi? Apa yang perlu kita buat? Kita hanya perlu masukkan persamaan 1 ini ke dalam persamaan yang kedua lah. Oke? Persamaan yang ketiga ini masuk ke dalam persamaan yang kedua, yaitu nilai X pada persamaan yang kedua. Oke, coba perhatikan. Saya harus ingat apabila kamu tulis masukkan persamaan 3 ke persamaan 2. Persamaan 2 ini tulis dulu di sini. Tulis dulu. Oke? Supaya kamu tahu apa yang perlu dibuat. Yaitu persamaan 2 ini nilai X dia yang ini, oke, kamu perlu ganti dengan 1 tolak Y. So dia akan jadi beginilah, nampak? Oke. Ingat langkah di sini nih, boleh sudah kamu start lah agak-agak nilai Y itu berapa dengan menggunakan calculator lah. Nanti cikgu akan coba sekali lagi untuk coba kira. So apa yang kita buat, kita permudahkan, kita kembangkan mana-mana yang boleh. 5 darab 1, lepas tu 5 darab Y ya. So kita akan dapat 5 darab 1 dapat 5 darab negatif Y, kita akan dapat negatif 5Y lah. So yang ini salin balik lah. Jadi pindahkan mana-mana yang tidak berkenaan, tinggalkan yang ada nilai Y di sebelah kiri dan selebihnya bawa ke sebelah kanan lah. Oke, apabila 5 dibawakan ke sebelah akan dapat tolak 5 lah. Oke, negatif 5Y tambah 4Y akan dapat negatif Y lah. Jadi apabila kita selesaikan, kita akan dapat Y sama dengan negatif 2. Oke, baik, ini adalah nilai bagi nilai bagi koordinat titik persilangan di antara 2 garis lurus ini. Oke, so apa lagi yang kita belum dapat? Yaitu nilai X kan, sebab koordinat ini terdiri daripada X dan Y. So kita coba cari nilai X, dengan cara macam mana? Makasih ingat lagi. Kita gantikan nilai Y sama dengan 2, negatif 2 ini ke dalam mana-mana persamaan yang mudah. 1, 2, 3 pun boleh. So kamu rasa mana yang kamu pilih? Sudah tentu di antara persamaan yang pertama atau persamaan yang ketiga lah kan, mana-mana pun boleh ya. Kamu akan dapat jawaban yang sama. So dalam case ini cikgu gantikan di persamaan yang ketiga lah. Y sama dengan negatif 2. So gantikan dalam persamaan yang ketiga, maka persamaan yang ketiga tu ini kan. Ini adalah persamaan yang ketiga tu. Coba tengok Jadi gantikan sahaja Y sama dengan negatif 2 di sini, tapi jangan silap. Dia ialah 1 tolak Y. So Y kamu pula adalah negatif 2. Jangan hilangkan negatif ini begitu saja. So sepatutnya dia akan jadi begini. Yaitu 1 tolak negatif 2. Jadi apabila kita selesaikan, kita akan dapat X sama juga dengan 3. Maka dapat sudahlah nilai X dan nilai Y dia. Maka kita simpulkan bahwa titik persilangan dia adalah pada 3, yaitu nilai X dahulu di depan, baru Y yaitu sama dengan negatif 2 di belakang lah. Inilah titik persilangan dia. Baik, seterusnya kita tengok soalan yang ketiga. Untuk soalan yang ketiga, masih lagi kaedah penggantian. 2 persamaan telah diberikan. Kalau kamu perhatikan, memang ada persamaan yang lebih mudah di sini lah, yaitu persamaan yang kedua kan. Jadi kita manfaatkan sebaik mungkin lah. So kalau ada sudah persamaan yang sudah X menjadi perkara rumus atau Y menjadi perkara rumus, maka kita boleh teruskan dengan menggantikan persamaan 2 ke dalam persamaan yang pertama. So dia akan jadi, tengoklah. So apa yang dimaksudkan dengan masukkan persamaan 2 ke dalam persamaan pertama? Kalau memasukkan ke dalam persamaan pertama, tidak kita tulis persamaan pertama kamu inilah kan. Tidak gantikan persamaan kedua itu, yaitu X dia sama dengan 2Y tambah 1 di sini.
di nilai X di sini. Nampak saya sudah gantikan. Yang lain tuh saya salin balik ya. Salin balik. Oke, kemudian apa yang kita buat? Kita kembangkan semua. Oke, so kita akan dapat 4Y tambah 2 tambah 3Y sama dengan 9. Oke, 4Y tambah 3Y akan dapat 7Y. Oke, so 2 itu berada di sinilah. Dan pindahkan 2, kamu akan dapat beginilah. Oke, positif akan jadi negatif 2. Oke, lepas itu akan dapat 7Y sama dengan 7. Akhirnya kamu akan dapat Y sama dengan 1. Oke, baik. Seperti yang cikgu bagi tahu tadi, kalau yang tidak pandai menyelesaikan di sini, tolong kuasai cara penggantian sahaja dahulu. Oke, walaupun kamu tidak dapat markah penuh lah. Oke, tapi coba buat dengan cara inilah. Oke, so sampai ke langkah ini, selepas kamu berjaya gantikan, gunakan calculator saja. Coba perhatikan, keyin dulu 2 kurungan 2 alfa kita guna X lah, tambah 1 tutup kurungan tambah 3 alfa X, tekan alfa sama dengan 9. So shift calculate. Ini bukan jawaban ya, ingat ini bukan jawaban dia. Tekan sama dengan, kamu akan dapat jawaban X sama dengan 1, yang mana di sini cikgu guna X kan, tapi sebenarnya ialah Y lah di sini ya. So betul lah jawabannya. Oke, kalau masih ingat apa langkah yang seterusnya? Selepas dapat Y, kita hanya perlu cari nilai X saja lagi. Jadi gunakan jawaban ini, Y sama dengan 1, gantikan ke dalam mana-mana persamaan yang kau mau, yang lebih mudah. Oke, mana-mana saja. Oke, selepas dapat nilai X kah ataupun nilai Y lah, boleh pilih mana-mana. So di sini cikgu akan pilih persamaan yang kedua sebab dia nampak sangat lebih mudah. Jadi persamaan kedua itu adalah X sama dengan 2Y tambah 1. So gantikan 2 ke dalam sini, nilai Y itu gantikan Y sama dengan 1 sama dengan 1 di sini, maka kita akan dapat nilai X sama dengan 3. Oke, begitu saja. Jadi last sekali jangan lupa bagi koordinat dia, yaitu 3, 1. Oke, dan itu soalan yang ketiga ataupun soalan terakhir dalam latihan kita lah. Oke, dan cikgu ingatkan, tolong hafal ataupun pahami langkah-langkah yang cikgu telah terangkan tadi, dan tolong targetlah soalan ini ya. Oke, tolong target soalan ini. Mudah-mudahan dia akan keluar dalam peperiksaan. Baik, kaedah pertama sudah selesai. Kita pergi kepada kaedah yang kedua. Oke, yaitu kaedah yang dikenali sebagai kaedah penghapusan. Sila rujuk muka surat 123 di buku kerja kamu lah. Oke, so dengan menggunakan kaedah penghapusan sama juga tujuannya, cari titik persilangan antara dua garis lurus yang berikut. Oke, baik, mana garis lurusnya? Ini contohnya. So untuk kaedah penghapusan dia lain sedikit. Oke, lain sedikit. Oke, apa yang perlu kamu buat? Pertama sekali, cikgu mau kamu fokuskan kepada pemboleh ubah dia nih, X, X, Y, Y. Nampak? Oke, so target kita pertama sekali, langkah yang pertama ialah kita kena jadikan pekali. Oke, pekali untuk dia punya X ini di atas ini, samakan dia dengan pekali di bawah. Contohnya sekarang dia 1X kan, ini 3X kan. Ada cara macam mana untuk jadikan dia sama? Of course ada, yaitu kita darabkan sahaja persamaan yang pertama ini dengan nilai 3. Tidak, ini darab dengan 3, ini darab dengan 3, semualah darab dengan 3. Kita tengok sahaja mana. Kalau dia 4 di sini, tidak darab dengan 4. Kalau dia 10 di sini, di bawah ini, dan sini adalah 1, maka di atas ini kamu darab dengan 10 supaya sama dia nanti. Oke, jadi kita fokuskan yang ini, kita kena darabkan dengan 3 lah. Oke, baik. So persamaan yang pertama nampak darab dengan 3. Oke, jadi persamaan yang pertama itu adalah X tambah 2Y sama dengan 3. So apabila kita darabkan 3 setiap sebutan ini pekali dia, maka kita akan dapat persamaan yang baru, yaitu ini darab 3 dapat 3X, 3 darab 2 dapat 6, dan 3 darab 3 dapat 9 lah. Oke, maka ini persamaan yang baru kita, dan kita jadikan dia sebagai persamaan yang ketiga. Oke, baik. Selepas kita jadikan ini persamaan yang ketiga, maka tidak sudah kita tengok persamaan yang pertama. Di antara persamaan kedua dan ketiga sahaja sudah. Oke, so ada dua persamaan
di sini apa yang kita buat, kita akan laksanakan kaedah penghapusan. Jadi coba kita tulis balik persamaan-persamaan yang ada di sini, itu persamaan ketiga dan persamaan kedua di sini. Nampak salah satu pekali dan pemberi ubah dia sudah sama. Jadi kalau sudah sama, kita lakukan operasi tolak. Apa yang kita buat? Kenapa cikgu pilih operasi tolak? Sebab kita punya target ialah untuk menghilangkan salah satu pemberi ubah dia di sini. Sebab itu awal-awal cikgu darabkan 3 supaya di akhirnya di sini kan kita akan berupaya untuk tolak dia dan ianya telah berjaya dihapuskan. Jadi kalau kita tolak dua persamaan ini, 3 tolak 3, kita akan dapat kosong. Nah, hilang sudah. Yang tinggal ialah 6Y tolak 4Y, kita akan dapat 2Y. 9 tolak 11, kita akan dapat negatif 2. Nampak? So yang tinggal ialah 2Y sama dengan negatif 2. Itu dia. Jadi pindahkan 2 ke sebelah, kita akan dapat Y sama dengan negatif 1. Kalau tidak pandai, tekan kalkulator lah. So next apa yang kita buat ialah apabila dapat Y sama dengan negatif 1, sama seperti langkah yang kita belajar di kaedah penggantian lah. Kita gantikan Y sama negatif 1 ini ke dalam persamaan yang pertama, yaitu persamaan pertama ini lebih mudah kan, yaitu X tambah 2Y sama dengan 3 lah. Jadi gantikan Y sama dengan negatif 1 di sini, maka dia akan jadi begini. Nampak? Ini X salin balik, yang Y sahaja cikgu gantikan dengan nilai negatif 1. Kirakan dengan menggunakan kalkulator dan akhirnya kamu akan dapat X sama dengan 5. Jadi apakah koordinat kamu? Yes, koordinat yang kita akan dapat adalah 5, negatif 1. Inilah titik persilangan di antara dua garis tersebut. Baik. Seterusnya, coba kita perhatikan. Masih lagi di muka surat 123, ini soalan yang pertama lah. Baik, dengan menggunakan kaedah penghapusan, cari titik persilangan di antara dua garis lurus berikut. Jadi macam mana cikgu bagi tahu kamu tadi? Perhatikan dia punya pemboleh ubah. Yang mudah, yang samalah. Sebenarnya yang ini kita boleh tolak terus kan? Jadi kita tidak perlu tengok di depan ni, sebab rupa-rupanya Y ini tengok sama sudah pemboleh ubah dia pula. Kan? Yaitu di atas Y, di bawah pun Y. Jadi tidak perlulah kita susah payah untuk darabkan mana-mana persamaan untuk jadikan dia sama. Jadi kita boleh terus laksanakan langkah. Ini dinamakan dia persamaan pertama, persamaan kedua lah. Operasi tolak lah. Tadi ada silap lah. Operasi tolak di antara persamaan pertama dengan persamaan yang kedua terus. So kalau kita melaksanakan operasi tolak di antara persamaan pertama dan persamaan kedua, kita tulis persamaan yang pertama yaitu X tambah Y sama dengan 3. Tulis persamaan yang kedua 4X tambah Y sama dengan 15. Laksanakan operasi tolak terus. So X tolak 4X kita akan dapat negatif 3X. Y tolak Y hapus. So yang tinggal di sini 3 tolak 15 dapat negatif 12 lah. So ini boleh diselesaikan terus dalam kalkulator dan cari nilai X lah. Yaitu X kamu akan dapat sama dengan 4. Selepas dapat X sama dengan 4, gantikan di mana-mana persamaan yang kamu dapat mudah di sini. Yang lebih senang, sudah tentu persamaan pertama kan. So ganti masuk saya di sinilah. So apabila X sama dengan 4, gantikan ke dalam persamaan yang pertama, maka persamaan pertama kamu itu adalah X tambah Y sama dengan 3 kan. So, jadi gantikan masuk X sama dengan 4 di sini, kamu akan dapat begini, yaitu Y sama dengan negatif 1. Jadi koordinat kamu 4 negatif 1 lah. Seterusnya soalan kedua, kita coba perhatikan. Masih lagi di muka surat 123 lah. So dua persamaan diberikan kepada kamu. Yang ini ada masalah. Coba perhatikan. Yang ini 5 dengan 3, yang ini 3 dengan 2. Adakah 5 boleh kita darabkan dengan sesuatu untuk menjadi 3? Tiada. Adakah 3 kita boleh darab sesuatu dengan untuk menjadi 5? Tiada. Ini adakah 3 kita boleh darabkan sesuatu dengan suatu nilai untuk menjadi 2? Tiada. Kan? Jadi adakah 2 ini kita boleh darabkan suatu nilai untuk menjadi 3? Tiada. Baik, dengar. Sekiranya jumpa keadaan yang begitu, apa yang kamu perlu buat? Sebelum itu namakan persamaan pertama, persamaan kedua dahulu. Next, apa yang perlu kamu buat? Coba perhatikan lah.
kita ambil salah satu pekali di pemberi ubah ni, di atas dengan di bawah ni, kita saling darabkan. Tidak di atas, contoh dia di atas ini 5 kan untuk persamaan pertama. Kita katakan kita mau samakan dia punya pekali untuk X lah kan. Kalau kita mau samakan pekali untuk X, kita saling darabkan atas dan bawah ni. Nanti cikgu akan beritahu macam mana. Begitu juga inilah kalau kita mau saling samakan pekali dia untuk Y, tidak persamaan pertama kita kena darab dengan 2, persamaan kedua kita kena darab semua dengan 3. Jadi contoh dia begini. Okey, cikgu ambil lah persamaan pertama ni kita darab dengan 2. Kenapa? Cikgu ambil yang di tengah ni lah. Sebab persamaan kedua ni, andaikan katakan cikgu mau hapuskan Y lah. Okay, so kita target pada nilai-nilai yang ada di Y. Kalau cikgu mau hapuskan Y, target nilai-nilai yang ada di Y, iaitu 3 dengan 2 ni ya. Jadi persamaan pertama ni, okay, cikgu darabkan dengan 2. Okay, kemudian persamaan yang kedua ni kita darab pula dengan 3. Nampak? Okay, so target yang ini. Kalau kamu tidak mau hapuskan Y, tidak apa, yang ini pun boleh. Yaitu kalau kamu targetnya mau hapuskan X, persamaan pertama darab dengan 3 dan persamaan kedua darab dengan 5. Begitu. Okay, dalam case ini cikgu mau hapuskan Y lah. Okay, jadi apabila persamaan pertama darab dengan 2, okay, kita akan dapat, okay, ini persamaan pertama darab dengan 2, 5 darab 2 10, 3 darab 2 6, 2 darab 2 4. Okay, maka ini persamaan yang ketiga kita. So persamaan kedua darab dengan 3. Yang ini kan persamaan kedua. Okay, kita darab dengan 3. So untuk kita hapuskan Y ya, maka persamaan kedua tu ialah 3X tolak 2Y sama dengan negatif 14. Yang ini darab dengan 3. So 3 darab 3 dapat 9, 6 darab 2 darab 3 dapat 6, 14 darab 3 dapat 40, negatif 42. So ini dijadikan persamaan yang keempat. Okay, ada 4 sudah. Jadi datangnya dari mana persamaan ketiga dan keempat ni? Daripada 1 dan 2. Jadi 2 ini jangan lagi lihat. Okay, fokus pada 2 persamaan yang baru ini sahaja. Jadi apa yang kita buat? Kita terus cuba hapuskanlah. Okay, baik. Apa yang kita buat? Kita cuba ambil persamaan 4 tolak sama persamaan yang ketiga. So dia akan jadi beginilah. Okay, coba perhatikan. Kalau kita laksanakan operasi tolak, 9 tolak 10X, kita akan dapat negatif 1X, betul? Negatif X lah. Negatif 6Y tolak 6Y, kita akan dapat negatif 12Y. Sebab operasi tolak so kita tidak mencapai kita punya objektif, yaitu menghilangkan Y. Nampak? Y dia kekal ada dan X pun ada. Kalau X dan Y ini ada, kita tidak berjaya melakukan penghapusan. Okay, sebab salah satu pemberi ubah dia tidak terhapus. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita tambahkan kedua-dua persamaan ini. Jadi sebab kalau kita tambahkan, coba perhatikan, 9X tambah 10X kita akan dapat 19X. Negatif 6 tambah dengan 6, negatif 6Y tambah dengan 6Y, akhirnya kita akan dapat kosong. Jadi kita berjaya hapuskan salah satu pemberi ubah. Okay, itu kita punya target, mau hapuskan salah satu pemberi ubah. Itulah yang dipanggil kaidah penghapusan. So itulah yang kita akan laksanakan, tambahlah. Jadi 9 tambah 10X kita akan dapat 19X. Yang ini akan jadi kosong. Negatif 42 tambah dengan 4 kita akan dapat tambah dengan 4 tambah dengan 4 kita akan dapat akhirnya 19X sama dengan negatif 38 lah. Okay, jadi untuk mencari nilai X, pindahkan 19 ni ke sebelah, kita akan dapat X sama dengan negatif 2. Okay, kira dengan kalkulator sajalah kalau tidak pandai pindahkan. Okay, baik. Seterusnya, kalau sudah dapat nilai X, kita hanya perlu mencari nilai Y. Jadi apa yang kita kena buat dengan nilai X ini? Gantikan ke dalam mana-mana persamaan yang lebih mudah lah. Ini dua-dua susah kan, jadi pilih mana-mana saya pun samalah. So saya pilih persamaan yang pertama, dan kalau kamu mau pilih persamaan yang kedua pun boleh. Kamu tetap akan dapat jawabannya betul juga, akan dapat jawaban yang sama. So apabila gantikan dalam persamaan pertama dia ialah inilah kan. So kita gantikan X ke dalam sini, maka kita akan dapat 5 darab negatif 2 tambah 3Y sama dengan 2 lah. So selesaikan, kamu akan dapat Y sama dengan 4. Okay, kira dalam kalkulator saja. Jadi apakah koordinatnya? Negatif 2, 4. Itu sajalah. Okay,
So coba ambil sedikit masa, postkan screen ini dan salin ataupun buat pembetulannya. Baik, seterusnya soalan yang ketiga ini, cikgu tinggalkan untuk kamu, tolong salin, dan perhatikan langkah kerja dia sama seperti soalan nombor 2. Cikgu mau kamu buat dahulu, sebaik mungkin, dan kemudian refer kepada jawapan ini, tengok betul ke tidak apa kamu buat ya. Jadi tengok langkah-langkah yang cikgu terangkan tadi dan cuba buat soalan ini. Sekiranya tidak berjaya, WhatsApp sahaja cikgu akan cuba fahamkan kepada kamu lah. Sepatutnya tidak masalah sebab cara dia sama sahaja, kan? Baik. Seterusnya kita pergi kepada muka surat 124, yaitu muka surat terakhir. Baik, setelah apa yang kita belajar di bab 9 itu garis lurus, kalau kau masih ingat baca mana untuk membuat persamaan garis lurus, perlu ada 2 perkara, mesti mau ada, balik-balik juga kasih ingat, yaitu kecerunan dan juga pintasan Y. Kalau dia tidak bagi pintasan Y, dia pastinya akan bagi satu titik yang dilalui pada garis tersebut, dan kita boleh cari pintasan Y dia, kemudian boleh dilengkapkanlah sudah persamaan garis lurus tersebut. Masih ingat dengan bagaimana cara untuk menentukan pintasan Y pada garis lurus, dalam graf lah. Jadi semua yang kita belajar itu kita akan kumpulkan untuk selesaikan soalan yang ada di sini nih. Coba kita perhatikan dahulu. Dalam raja di bawah, garis lurus KL adalah selari dengan garis lurus MN. Tengok KL selari. Kalau selari erti dia apa? Dorang punya kecerunan adalah sama. So persamaan garis lurus KL adalah ini, X tambah Y sama dengan 6. KL persamaan garis lurus dia adalah X tambah Y sama dengan 6. Tapi soalan dia cari pintasan Y bagi garis lurus MN. Ini garis lurus MN, apa pintasan Y dia? Itu dia maksud kita cari. Yang kedua, persamaan garis lurus bagi MN. Selepas dapat pintasan Y dia, apa dia punya persamaan? Ingat, untuk membentuk persamaan yang penting kita ada kecerunan, ada pintasan Y, selesai. Baik, kita coba perhatikan satu persatu. Baik, ini gambar aja tadi. Baik, untuk mencari pintasan Y bagi garis lurus MN, kita tengok, jangan gentar dengan soalan. Nampak soalan mentang-mentang panjang terus kamu kasih tinggal. Coba kita perhatikan dia punya penyelesaian, sangat-sangat mudah. Daripada persamaan KL ini kita tahu persamaan dia daripada soalan dia sudah bagikan X tambah Y sama dengan 6, So apa yang perlu kita buat di sini ialah kita coba bentukkan dulu persamaan KL ini, yang boleh kita nampak kecerunan dia, supaya kecerunan itu boleh digunakan pakai di MN sebab orang selari kan. Jadi kita susun dia balik persamaan KL ini dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Nampak? Cikgu hanya pindahkan ini ke sebelah, dia akan jadi negatif X tambah 6. So nampak sudah kan? Y sama dengan MX tambah C. Jadi M nya berapa? Kecerunan. Tengok. M nya sama juga dengan, kecurunannya sama dengan negatif 1. Nampak di sini? So kita sudah dapat nilai M untuk KL adalah negatif 1. Itu juga nilai kecerunan bagi MN, sebab dorang adalah selari. Jadi sekarang untuk MN nih kita mau cari pintasan Y dia kan. Kita ada nilai M, kita ada salah satu titik di sini. Jadi untuk mencari pintasan Y dia, kita hanya perlu guna persamaan Y sama dengan MX tambah C, ganti masuk M di sini, ganti masuk nilai X dan Y di sini. Dan kita akan berupaya untuk cari nilai C. Bagaimana? Tengok nampak Y saya ganti dengan 8, X saya ganti dengan negatif 6, dan boleh cari nilai C sudah kan. M ini pergi kemana? M sudah diganti dengan negatif 1, dia jadi gini. So jangan risau. Jadi untuk mencari nilai C, pindah-pindahkan sahaja atau gunakan kalkulator, kamu akan dapat C dia sama dengan 2. Maka dapatlah pintasan Y bagi garis lurus MN. C ialah pintasan Y, jangan lupa. Baik, soalan seterusnya apa dia suruh cari tadi? Persamaan garis lurus bagi MN. Masih ingat lagi? Persamaan garis lurus kita hanya perlu ada 2 perkara. Kita perlu kecerunan dan juga pintasan Y. Kecerunan dia tadi kita sudah dapat M sama dengan negatif 1.
kan, daripada M yang inilah. So yang perlu kita cari adalah pintasan Y dia kan. Pintasan Y dia pun kita sudah dapat 2 kan soalan tadi. Jadi kalau ada sudah M, ada sudah C dia, kita hanya perlu masukkan ke dalam sini. Y sama dengan MX tambah C, selesailah. So apabila digantikan masuk, kita akan dapat M sama dengan negatif 1, dia akan jadi negatif X. C sama dengan 2, maka dia akan jadi 2 lah. Jadi persamaan garis lurus MN ini adalah Y sama dengan negatif X tambah 2. Okay. Baik, soalan seterusnya masih lagi di muka surat yang sama. Okay, soalan terakhir, yaitu dalam rajah di bawah JKLM ialah segi 4 selari. Persamaan JK ialah ini. Okay, persamaan JK ialah inilah diberikan dan JM adalah selari dengan paksi X. JM, mana JM? Ini selari dengan paksi X. Erti dia JM ini kalau dikatakan selari, ada ciri dia. Okay, coba kamu tengok di selari, erti dia langsung tidak kecurunan kan, tidak cerun pun garis ini, nampak? So kecerunan dia adalah kosong. Okay, it's trying to tell you something lah. Okay, baik. So soalan E, nyatakan pintasan Y bagi garis JK. Ini apa pintasan Y dia? Coba perhatikan, ini adalah persamaan dia. Y sama dengan MX tambah C. C dia adalah pintasan Y, betul atau tidak? Ini dia punya persamaan. Jadi C dia sama dengan 15. Jadi pintasan Y dia sama dengan 15. Itu saja. Jangan tengok soalan ini panjang lepas itu tinggalkan begitu saja. Sebenarnya dia sangat senang. Okay. Baik. B, nyatakan persamaan garis KL. Okey, KL yang ini ya. Untuk mencari persamaan garis lurus, 2 perkara yang kita perlukan, kecerunan dan juga pintasan Y. Okey, apakah kecerunan bagi garis KL? KL ini, tengok selari dengan ini, yang mana selari dengan paksi X. Kecerunan dia adalah kosong kan? So kecerunan dia adalah kosong. Dan macam mana cikgu tahu pula C dia sama dengan 10? Coba perhatikan koordinat ni. Okey, ini adalah nilai 8 ini adalah merujuk kepada nilai di paksi X di sinilah 8, dan ini adalah nilai Y yang merujuk kepada titik di sini, nilai di sini. Okay. Dan ini di sebelah sini ni adalah pintasan Y, nampak pintasan Y bagi KL. So C dia ataupun pintasan Y untuk KL itu adalah sama dengan 10. Tidak perlu pun kita cari ataupun kira, tengok saja pun boleh dapat. So apabila sudah dapat M sama dengan 0, C sama dengan 10, apa yang perlu kita buat? Ganti masuk ke dalam sini. M ganti dengan 0, 0 darab X dapat 0, C ganti dengan 10. So akhirnya jawaban kita akan dapat Y sama dengan 10. Maka inilah dia punya persamaan garis lurus bagi KL. Okay. Dan soalan terakhir, soalan C, nyatakan persamaan garis lurus LM lah pula yang ini. Okey, untuk mencari persamaan garis lurus LM, kita perlu ada kecerunan dan juga pintasan Y. Jadi kecerunan dia, kita sudah tahu kecerunan kita boleh pakai kecerunan yang ini sebab diorang adalah selari. Macam mana pula pintasan Y dia? Okey, pintasan Y dia ada sedikit kerja kita kena buat, iaitu kita kena masukkan nilai X dan Y ke dalam persamaan itu. Nampak? M sama dengan 2 kita tahu, C kita tidak tahu di sini. So apa yang perlu kita buat? Titik yang terletak pada LM ini mesti titik yang terletak pada garis lurus yang persamaan ini kita mau cari itu. So kita ambil nilai X dan nilai Y dia, yaitu X sama dengan 8, Y sama dengan 9. Begitu juga dengan M sama dengan 2. Ganti sahaja masuk ke dalam persamaan ini. Okay, kalau kita ganti masuk dia akan jadi beginilah. Y sama dengan 9 kan, X sama dengan 8 dan M sama dengan 2. So kita akan dapat begini. C itu ialah apa? Pintasan Y. Okay. Jadi kita akan dapat C sama dengan negatif 6. Baik, ada sudah dia punya pintasan Y. Okay. Ada sudah dia punya kecerunan. So untuk mencari persamaan garis lurus LM ini macam mana? Gantikan masuk sahaja dalam Y sama dengan MX tambah C, yaitu M dia ganti dengan 2, C dia ganti dengan negatif 6. Maka selesailah sudah soalan kita ini. Okay. Baiklah, dengan apa yang cikgu sampaikan itu tadi, kamu boleh ulang-ulang lah. Tengok balik-balik, okay? Berikan fokus kepada tajuk yang cikgu suruh kamu tengok tadi, okay? Tidak faham, boleh WhatsApp lah cikgu bila-bila masa ya.
Jadi dengan itu Cikgu ucapkan all the best to all of you, yang akan menghadapi ujian UASA, khususnya bagi subjek matematik. Kalau ada soalan jangan segan-segan untuk WhatsApp Cikgu dan buatlah yang terbaik. Thank you.